আমার গাঁতে ঘর দেখুন এটা
Bamon dito. Oo. Ito ang susi ni Papalay. Takit, tumusin na palo. Tuna pa rin ng palo. Yan ang pagdakar po na kansa na nas. Nuna, no, as ikali gomi. Iye ba? Ah, ito, kikot ka ka. Hiro, hi. Kus karate, karate ko. At kus katubi. Hey, guys. Umay, tayo ka. Ba pali? Kami naglangol ba ta? Bata kilansa ka man. Bata kilansa? No. Iba sila. Tayo, buona dia. Uwa, buona ba nung to? Ino, di Niba, niam kanu no bahut korba lagi dekhun. Iya, no kabi de. Tayo gas muri buri ha, jote koi dile. Kas khane horu. Oh, wo ma iman lagi. Take to iman no karu de niam kheni koi tham matro. Bhaga dhossi gata. Na no besi na maturi. Nalge to. Hobo ji sai ta mat. Take. Ah, jo. Ha to kolui. Kolui de. Ar ki koi thak bala no kala. No na. Ar tai jodi ahi na pa. Ami e hamap to di choi. Di choi di. Ahi aila. Na ahi na. Jo. Zakala kuni ro kita. Ha jo. Iya, bah, hujan mulu, lewat sausu. Eh, oh, mana ho? Ya, ini mau hello balik. Mau lalu tu mah mau lalu baru rumah atas lulus sausu deh tu kata. Iya, kita mau lalu di praktis. Iya, palori bula. Oh, naik tak nak kaki? Iya, tak nak. Tak itu tak nak mikir. Asu asu jalan. Niam kini kau tak? Bude ah. Iya bah, ah. Iya bah, kau yang tu nak hati lah om pau, kau yang tu hak tidak sih dek. Iya, hati, mora hak orang. Oh, itu hati. Hei, kala. Oh, mak aku tu imam jadi besar. Mau akai ya, kau tu gimana hari mas tu mau laksi. Iki kau ya tak. Gadinya kita, kita ni koli. Tapi dia boleh sana, apa yang nak? Ihoyo, kita ni sebenarnya ni nak beli kalau hek kalau ni murbahai, habis no. Kita ni dia yang mahu jadi kedu. Niam kanun sini, boleh suya tu hal ke boleh lau di. Niam kanun sini kau. Mau beli nak lebih tu. Iya, baru dia apa? Apa baru dia? Iya, nak lebih. Iya. Kita pakai rojo, kos pasu apa? Ini tu sabo nang beli kos sini no. Zasunak sabo tak elar sabo lagi. Lagi no babi. Bisa apa tadi? Sama apa yang apa di sini mah boleh hubungin lah, hubungin zukut bagi bank ya bos. Oh, deglanti. Oh, hubungin ya ruti terkali zukut apa re? Kami kau nak apa bos? Eh, bos tu dantar hati tu nak apa kan kerak gue mah? Tak asih tak kali puai boleh bangun tak zabalat bu. Kau nak apa? Tiba kosi. Tiba kau nak apa tak kosi? Oh, tak hengkau kosi. Oh, bapak. Kalau yang sasti tak zabalat. Kau nak apa? Kau nak apa? Kau nak apa? Kau nak apa? Hei mas, kami mau ni apa? Zah, kami kita hamza. Tapi aku nak hamza. Oh, kami mau ni mana hamza? Anu subit aja, aduh he di zah. Iya zah lah. Kalau duduk nak lebih, iya zah lah. Saya kini jadi lagi. Nanti kalau tur buat saya bawa sahdin halor. Kau nak noh? Itu apa sah? Noh liba. Alat lagi kini ambil sesuatu noh desu. Dan tala dia untuk kaya korban ore. Kaya orang kata kini abu. Woi, terjapat tutup tapi korban. Oh, apa ni? Maju di nai. Kami akan ambil korban lagi. Kita yang mau korim so, kau semua dah mana? Kau tanya kau ya itu. Iya, bukan itu jalan biar pati jalan atau kiko ye? Kau ni pati kau sih. Tapi pati kau sana memang. Kau semua. Iya, lu itu kata korban orang. Tapi saya beli korban nai mo. Iyo kau balik sih dulu. Kiko Susansa. Tato akhir badut. Tato saya namun akhir badis cerita. Soli hobo buli. Hei karena mau beli kan tak badis tu. Hei kita kau semua. Hobo buli kau sih. Eh nama. Oh. Asa apa kai? Kita sahih je sama kie. Oh lihat. Ini luru taruh puru. Oh. Ini rohaim roh. Hi. Eh kau kena kau. No kau juga. Allah sama hero kan. Sahih juga. Nih kaya udah mau sahih. Ya. Sahih ya lah. Moni-moni gini. Moni-moni pala juga. Mak gila dia, mon. Gua nak pangan. Ini agak deh. Kau kini karena jujur kali, lo jadi babi. Mak gila nak kau kalau kau ni mohon jalan lagi. Aku nak kau. Mak mantuk lagi, mak. Iya, mak. Aku kan gusi deh. Iya. Mak mantuk, kau balas sini.